Bertemu kembali dalam review sebenar. Okey, untuk subscribers, viewers dan juga mereka di Sabah, pada hari ini selamat menyambut Pesta Keamatan 2023. Hari ini seperti saya janjikan dalam live semalam. Okey, terima kasih kepada Noah Gulali kerana telah join live, sangat aktiflah dalam live KUTV, itu live Bas TV live kelima. Hari ini kita akan review videonya. Okey, video ni walaupun dah setahun berlalu, tapi yang seronoknya adalah ini melibatkan kids. Anything to do with kids video mesti yang menarik, mesti yang lucu, yang terhibur lah kids. Okay, right. Let's start the show. Okay, right. Let's do this. Sekejap. Okay guys, rolling. Okay. Let's start. Nah, okay. Kita mulakan. Kita mulakanlah. Hi guys. Hi there. Back to my channel. Today we are going food hunting at Ocean 36. Ocean 36 katanya. Biasanya. Let's go. Luas. Wah. Nice. Terbaik. Ini only in Sabah. Wow. Wah, sih. Woo. What dory? Oi, dory ah, weh. Hi dory. Hey. Wow. Dory. Yeah, it's dory. It's dory. Nice. Wah, sih. Impressive. Yes. Telata anak-anak, tapi best lah. Ruangnya besar, lightingnya best. The yellow one best. Hmm. Goldfish. Cool. Yeah. It's so cool. Yes, cool. Really cool. It's cool place to be. Cool like your uncle here. KTV. Yeah. Oh, order using of? Oh, using tap order. Alright. Alright. They got pizza too. Oh, nice. That's pizza. Nice lah. Family time. Woohoo. Aktif sungguh lah anak ni. That's the very best. Sometimes, yeah, very sportive lah, very active in front of camera, best. Oh, I say. Hi guys. Oh yeah. This is my friend. Ah, Keegan. Eh, sama lah kita ni, Keegan. How to spell his name? How your name spell? K-E-E-G-E-E-N. Okay. Oh. Dua E. Keegan. Lucu ya, ni like kids, very funny kids. So guys, subscribe to his channel. Let's call Keegan then. Subscribe to his channel. Okay. Like and comment. Okay. Not ni guy. Kevin Keegan here.
Serious guys, I don't know. I first time tengok video ni. View sebenar saya first time tengok video ni, nama saya keluar. Oh, say. Terbaiklah. Your friend. Ice chocolate. So good. Super good, super nice. Nice. So it's the kids lah. The kids experience. Nice. Oh, foodnya, bestnya, ya. Sur. Oh, sih. Makan. Aku dah makan. Aku dah makan dah. National office dah makan dah. Makan. Tengok you guys makan pun dah rasa lapar gini. Eat your food, huh? Eat your food sampai habis, huh? Jangan bazir-bazir. Okay, nice. Lucu. More to eating, less talking, more to eating. Bagus tu. Konsep tu bagus. Nice environment, nice food, nice atmosphere, semua nice lah sini. And also surrounding dengan ikan, cuma dalam aquarium lah, inside aquarium. The only one in Borneo. Nah, di Sabah je lah, di Sabah. Very good. Nice. Tak payah diam. Bergerak dan habislah. Don't like the white one, because I like the white one. Oh no. Okay, nice. Bye. Fazi. Yes. Nah. Oh, dah lah. Video-video punya nakal. Ayah. Best lah. Best.
Okay, thank you very much. Noah, Gulali and family, thank you very much. Yeah. Okay, start review sebenar. Just sikit. Okay, review sebenar. Baik, right. So, very interesting video, including kids ya. Bila kita melibatkan kanak-kanak, anak-anak lah, sorry. Melibatkan anak-anak, okay. For me, I also do video macam tu. Macam previous video, A Day in My Life, Hana, Kilia dan ada jugalah baby vlog ya. The first thing for me is that have to talk to them, kena bercakap dengan mereka, bertanya mereka lah. Adakah mereka bersedia? Are they ready to get shooting ataupun apa? Kerana mereka dia besar, they already grown up and of course they have their own idea, especially Kilia lah, dia ada idea sendiri. Kilia ni kalau TikTok ni kalah saya dengan dia, tapi dia tak buat TikTok lah, dia kongsi share dengan kita lah, share with me TikTok. Okay, kadang-kadang Hana pun mudi juga. So bila dia mudi, kalau ada mudi tu, rosaklah video. Okay, tapi tak rosaklah kerana elemen-elemen surprise ni lah yang lucu-lucu ni lah yang buatkan video itu semakin hidup. Kita katakan pop, video become pop. Daripada video ini, kita minta menghiburkan, entertaining dari start to finish. Especially anak lelaki dia tu, lucu. Anak lelaki dia lucu. Dan saya selalu perhatikan video-video Noah Gulali ni, English, penguasaan English, spoken English terbaik. I'm telling you, terbaik. English clear, vocal dia clear. Clear lagi daripada orang dewasa, vocal dia. Serius. Ini baru budak-budak, belum dia besar. Jadi, English is the language, the universal language. It's a universal language. So, we have to learn lah. We have to learn. Tak kisahlah kita pandai sikit ke, banyak ke. At least we know how to read and to speak in English. Come on, guys. Sedangkan Microsoft Words ni pun bahasa Inggeris. Apa lagi kita nak buat? Have to learn English lah. Ha? Tak apa, kita ada class tuition semua tu, kita boleh buat online, tak ada masalah. The thing is, you like what you do, okay? Especially dalam penguasaan bahasa Inggeris. Ya? Of course, bahasa Malaysia adalah penting, cuma dari segi international language, international business language is still going to be in English. Okay guys, thank you very much for watching. Thank you very much, Noah, Gulali and family. I think you guys sekarang ni tengah rancak celebrate Pesta Keamatan di Sabah. Sahabat menyambut Pesta Keamatan. Saya selalu kata hari, salah hari itu pesta sebenarnya, pesta keamatan. Ya? Jangan lupa kita pun ada juga hari gawai. Countdown dia bermula dah lama, ada minggu lepas dah mula. Dah ada orang yang gawai. Awal bulan dah awak dah gawai dah. Dah on gawai, everyday gawai dia kata, everyday gawai. Tapi pada if lah, if kemuncaknya itulah yang paling bestnya, if tu, if gawai. Itu kita akan ceritakan lagi pada KKJTV vlog. Kali ini, we finish with this. The link is down below. Take care. Have a nice day. Drive safe. Don't drink and drive kalau boleh. Drink responsibly, guys. Take care. See you soon. Aramaiti.